Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia. Bertemu lagi di channel YouTube saya pada kali ini. Dan Alhamdulillah untuk kali ini saya akan bercakap mengenai iSinar KWSP. Jadi untuk hari ini pihak KWSP telah pun mengeluarkan kenyataan media mengenai iSinar KWSP, iaitu skim pengeluaran caruman ahli daripada akaun 1. Okay, secara rasminya pihak KWSP telah pun menyatakan bahawa pencarum-pencarum yang mempunyai caruman di dalam akaun 1 dibenarkan untuk membuat pengeluaran ataupun memohon untuk mengeluarkan wang mereka mulai 21 Disember 2020. Okay, sekali lagi, permohonan boleh diajukan secara online untuk mengeluarkan wang di bawah skim iSinar KWSP mulai 21 Disember 2020. Okay, permohonan hendaklah dibuat melalui online sahaja. Okay, dan permohonan boleh diajukan melalui link iSinarKWSP.gov.my. Sekali lagi, link untuk pengeluaran permohonan iSinar KWSP adalah melalui link iSinar.kwsp.gov.my. Okay, jadi itu link yang telah dinyatakan oleh pihak KWSP. Okay, kepada mereka-mereka yang mempunyai simpanan di dalam akaun 1, okay, di sini ada dua kategori yang telah dinyatakan oleh pihak KWSP. Tolong dengar betul-betul ya. Okey, kategori pertama, kategori mereka-mereka yang mempunyai caruman di dalam akaun 1 berjumlah kurang daripada RM100,000. Yang pertama. Dan yang kedua, mereka-mereka yang mempunyai caruman di dalam akaun 1 melebihi RM100,000. Okey. Kepada mereka-mereka yang mempunyai caruman di dalam akaun 1 kurang daripada RM100,000, mereka layak untuk mengeluarkan wang caruman sehingga RM10,000, tetapi baki yang perlu ditinggal di dalam akaun 1 mestilah tidak kurang daripada RM100. Okay. Manakala mereka yang mempunyai caruman di dalam akaun 1 melebihi RM100,000, pihak kerajaan ataupun pihak KWSP bersetuju untuk membenarkan pengeluaran sebanyak 10% ataupun pengeluaran tidak melebihi RM60,000. Dan pembayaran akan dilakukan juga sebanyak 6 kali pembayaran, manakala pembayaran pertama adalah sebanyak RM10,000. Okey, jelas eh? Okey, saya ulang sekali lagi. Katalah di dalam akaun 1 anda mempunyai caruman kurang daripada RM100,000. Bermakna anda layak untuk mengeluarkan RM10,000. So katalah pembayaran kali pertama, dia akan buat pembayaran sebanyak 6 kali pembayaran ataupun 6 bulan. So pembayaran pertama dia akan buat pembayaran sebanyak RM5,000. Misal contoh, okey, dalam akaun 1 kita ada jumlah RM4,500. Okay. Jadi kita hanya boleh keluarkan caruman kita sebanyak RM4,400 sebab RM100 mestilah ditinggalkan di dalam akaun 1 berbaki. So pembayaran bulan pertama untuk mereka yang mengeluarkan jumlah pengeluaran sebanyak RM10,000 ni daripada akaun 1, iaitu mereka-mereka yang memiliki caruman kurang daripada RM100,000. Tadi pembayaran pertama KWSP akan buat sekaligus sebanyak RM5,000. Tetapi di dalam akaun 1 dia ada RM4,500. Balance mesti tinggal RM100 dalam akaun. Bermakna pembayaran kali pertama KWSP akan buat sebanyak RM4,400. Bulan kedua, bulan ketiga dia dah tak ada pembayaran lah. Dia dapat sekaligus RM4,400. Okay. Atau yang kedua, mereka-mereka yang boleh keluarkan sehingga RM10,000. Okay. Jadi dalam akaun 1 contohnya dia ada RM40,000. Jadi bila RM40,000 dia layak untuk keluarkan RM10,000. Jadi RM10,000
Pembayaran pertama, bulan pertama akan dibuat oleh pihak KWSP sebanyak RM5,000 dan balance RM5,000 lagi akan dibagi secara berperingkat-peringkat sebanyak 5 kali pembayaran ataupun 5 bulan, iaitu sebulan RM1,000, RM1,000, RM1,000. Okey, boleh jelas eh? Okey, untuk kategori yang kedua, mereka-mereka yang mempunyai baki akaun satu melebihi RM100,000, okey, anda boleh mengeluarkan sebanyak 10% daripada jumlah tabungan anda tetapi tidak boleh melebihi RM600,000. Dan pembayaran kali pertama pihak KWSP akan buat sebanyak RM10,000 sekaligus dan selebihnya akan dibuat selama 5 kali pembayaran. So sama juga, kategori pertama pun dia akan bayar 6 bulan, 6 kali pembayaran. Kategori kedua pun dia akan buat pembayaran 6 kali pembayaran. Okey. Untuk mereka-mereka yang mempunyai amount simpanan melebihi RM100,000. Katalah apa ni, baki dalam akaun satu ada RM100,000. Okey. RM100,000 anda boleh keluarkan sebanyak RM10,000. Okey. Jadi pembayaran bulan pertama anda akan dapat sebanyak RM10,000. So sekaligus. Dia ada beza lah. Okey, saya terang sekali lagi. Yang ada RM100,000 ke bawah, dia layak keluarkan RM10,000. Tapi kali pertama sekaligus kerajaan akan bayar RM5,000. Mereka yang amount simpanan mereka melebihi RM100,000, mereka boleh keluarkan 10% daripada jumlah dalam akaun tetapi tidak melebihi RM100,000, tidak melebihi RM60,000. Pembayaran pertama dia akan bagi sebanyak RM10,000. So yang kategori 1, pembayaran pertama RM5,000. Kategori kedua, pembayaran pertama RM10,000. Pembayaran sama juga dalam tempoh 6 kali pembayaran ataupun 6 bulan. Faham tak? So kalau kata macam kategori yang kedua tadi, dia boleh keluarkan RM60,000. RM60,000. So pembayaran kali pertama KWSP akan bagi sekaligus RM10,000 dan balance lagi dia akan bayar sebanyak 5 kali pembayaran. Jadi RM60,000 tolak pembayaran sekaligus RM10,000, dia ada lagi RM50,000. Jadi RM50,000 tu akan dibahagi 5 kali pembayaran, maksudnya sebulan dia akan terima lagi RM10,000, RM10,000, RM10,000. Jelas eh? Okey, kalau tak jelas nanti saya akan buat video lain. Okey, kemudian syarat-syarat pengeluaran, dia ada syarat-syarat pengeluaran. Okey, untuk mereka-mereka yang nak memohon pengeluaran iSinar KWSP ni, okey, dia ada dua kategori lah. Okey, kategori yang pertama tu ahli yang tiada caruman dengan KWSP sekurang-kurangnya selama 2 bulan berturut-turut semasa permohonan. Okey, tu kategori pertama. Maksudnya pada waktu permohonan, contoh kita buat permohonan pada bulan 12. So pada bulan 10, pada bulan 11 anda tidak mempunyai sebarang caruman di dalam KWSP. Tak buat caruman lah. Maksud anda tak bekerja. Okey. Jadi untuk kategori yang macam ni, okey, kategori pertama tu maksudnya mereka yang orang kata yang dah tak bekerja, yang dah tak mencarum, yang hilang pekerjaan, ataupun mereka-mereka yang sekarang ni dah jadi suri rumah ataupun tak bekerja lah. So mereka-mereka yang kategori ni tidak ada sebarang dokumen sokongan diperlukan. Okey, jelas eh? Sekali lagi saya ulang eh. Okey, kepada mereka-mereka yang berada dalam ni, yang siapa yang layak untuk mohon? Okay, kalau mereka dalam kategori 1, dia ada dua kategori juga. Dalam kategori 1, mereka-mereka yang bekerja sendiri ataupun yang kena buang kerja, yang tak mencarum, suri rumah, atau mereka-mereka yang telah diberi notis berhenti tanpa gaji. Okay. So syarat dia mestilah tidak ada caruman selama 2 bulan berturut-turut semasa permohonan dibuat. Macam saya kata tadi, kalau kita mohon pada bulan 12, maksudnya kita tidak ada caruman dalam KWSP pada bulan 11 dan juga bulan 10. So mereka-mereka yang sebegini tidak ada dokumen sokongan yang diperlukan.
dan kelulusan adalah secara automatik berdasarkan data dalam KWSP. Okey, sekali lagi, permohonan perlu diajukan melalui online di link isinar.kwsp.gov.my. Okey. Kemudian untuk mereka-mereka yang berada di kategori kedua. Kategori kedua ni sebenarnya pencarum-pencarum di dalam akaun satu yang ingin mengeluarkan caruman di dalam AIS dan dalam skim AISINAR KWSP. Kategori kedua adalah kategori ahli yang masih bekerja tetapi mengalami pengurangan gaji pokok sebanyak 30% dan ke atas selepas 1 hari bulan Mac 2020. Okey, jelas eh? Okay, yang pertama tadi pengeluaran ada dua kategori, iaitu mereka yang mempunyai caruman 100,000 ke bawah dan caruman 100,000 ke atas. Okey. Yang ni pula kategori pemohon. Okey, kategori pemohon juga ada dua kategori. Kategori yang pertama kategori mereka yang dah tak bekerja ataupun yang dah dibuang kerja. Macam mana nak membuktikan? So, berdasarkan data pada KWSP, salah satunya tidak ada sebarang caruman 2 bulan berturut-turut semasa permohonan. Okey, jelas eh? Maksudnya bulan 11, bulan 10 kalau kita buat permohonan pada bulan 12, bulan 12 nanti. Pada bulan 10, pada bulan 11 kita tidak ada caruman di dalam KWSP. Itu sebenarnya membuktikan kita tidak bekerja. Tetapi bagi kategori kedua, mereka yang masih lagi bekerja. Simpelnya, kategori pertama mereka yang tak bekerja, kategori kedua mereka yang masih bekerja. Okey, untuk kategori kedua, mereka yang masih bekerja tetapi mengalami pengurangan gaji pokok sebanyak 30% ke atas mulai 1 Mac 2020. Okey. Jadi untuk kategori yang kedua ni, okey, untuk buat permohonan ada beberapa dokumen sokongan yang diperlukanlah untuk ni. Contohnya slip gaji sebelum pengurangan gaji berlaku ataupun pengurangan allowance berlaku dan selepas pengurangan allowance berlaku. So slip gaji sebelum dan selepas. Okey. Tu yang pertama. Yang keduanya, surat daripada majikan mengesahkan berlaku pengurangan gaji ataupun pengurangan allowance yang diberikan oleh pihak majikan. Okey guys. Mungkin rasanya boleh faham kot secara ringkas. Okey. Jadi itu saja sedikit perkongsian untuk kali ini. Dan sebelum tu kepada anda yang ingin membuat permohonan pengeluaran AISINAR KWSP, okay, kenyataan yang dikeluarkan oleh pihak KWSP ini satu kenyataan penting juga . Okay, dia kata, bagi memastikan kelancaran proses permohonan, ahli digalakkan untuk mendaftar iAccount. Okay, maksudnya kita kena pergi dulu pejabat KWSP, kemudian kita mendaftar iAccount dan kita kemaskini nombor telefon kita untuk mendapatkan TAC code. Okay, transaction authorization code TAC tu daripada counter KWSP. So di sinilah untuk kita semak baki kita. Jadi untuk memudahkan kita buat permohonan pengeluaran, sebab kadang-kadang kita buat online kita tak tahu baki kita ada berapa. Okey. Jadi kita kena pergi KWSP, dapatkan TAC, dapatkan password, dapatkan ID. So barulah kita akan mudah untuk buat urusan pengeluaran AISINAR KWSP. Okey, itu saja untuk informasi mengenai AISINAR KWSP, dan selebihnya anda boleh rujuk di portal rasmi KWSP, dan anda juga dinasihatkan untuk tidak masuk ke mana-mana link selain daripada link rasmi di portal KWSP. Sebab KWSP telah pun menyatakan sehingga hari ini ada 4 link palsu yang telah diwujudkan oleh pihak skamer. So kepada anda, tolong berhati-hati, dan sekiranya permohonan anda diluluskan, gunakanlah duit ini sebaik mungkin. Gunakanlah untuk yang bermanfaat.
Oke okay guys, itu saja perkongsian saya pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan kita jumpa lagi. Bye bye.